قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وصيغ التصغير ثلاثة، صيغ بجد واو واو عطف واو استئناف واو kita tak jumpa sedia lah fawar tu, berlungguk lah fawar tu jumpa. Jangan gue lah, jangan gue dengan kalimah, dia asing. Dia satu perkataan, siaru satu perkataan, wa tu satu perkataan. Istisnah maknanya dan. Wa siaru, siaru jamuk tasir pada siratun. Nanti ustaz duk abang hari-hari kat amba. Simpan lah kepala. Boleh simpan tak? Qayyim. Siyaru tu jamak tasir pada siratun, siyarun. Ha, simpan lah. Ni ambil tau bila nak ingat. Jenis habak ustaz. Siratun. Sirah. Ha, tak sirah. Sirah tu mana lafaz. Lafaz, sirah, lafaz. Macam tu lah. Jamak dah siyarun. Siratun siarun, siratun siarun, sirah siar, jamak dah siar, sirah sejarah, sejarah sejarah perjalanan, sirah siar. Wasiyarut tasghiri dan lafaz lafaz tasghir mubtada. Mubtada dia duk awal kali, dia duk permulaan perkataan dia mula-mula siaru. Oh, mubtada lah tu duk mula-mula. Mubtada, mubtada ni mana permulaan perkataan, permulaan kata. Dari kumpulan golongan isim. Kalau fi'il tak boleh katalah, walaupun dia duk mula tak boleh katalah mubtada. Nah, jumlah fi'liyah tak boleh kata mubtada, jumlah ismiyah ni yang kata mubtada tu. Ayat yang dimulakan dengan isim, bermula dengan isim, ha, panggil mubtada lah isim tu. Bila sebut mubtada dia kena ada khabar lah pula. Sebut laki kena ada bini lah. Wasiyarut tasghiri idhafat pada tasghir. Sebab tu dia tak boleh buat iklam. Kalimah yang pertama bila idhafat tak jadi, tak boleh buat iklam. Macam lah tu. Kalimah kedua boleh ada iklam, boleh tak ada. Kualiknya ada lah kalau sekat dua kalimah tu. Kalau dia hubung tiga lagi, ha, boleh jadi tak ada. Boleh jadi kalimah, kalimah kedua tu tak ada aliklam, kalimah ketiga ada aliklam. Bila kalimah tu ada aliklam, mana habis dah tu? Habis dah tu kalimah tu. Kalau main yang ketiga pula, ha, kalimah lain lah tu. Dia tak boleh campur lah. Nak idrafat juga tak boleh lah. Ha. Ha, salah satu tu khabar lah. Lepas tu habis lah ayat tu. Ada tiga kalimah, empat kalimah ayat tu. Wow satu, siaru satu, tasghiru satu, salah satu-satu. Campur tu empat ke semua. Mana ayat ni, jumlah ni ada empat kalimah. Ha, cuba buah nama tengok kalimah. Ahad pertama, wow tu apa dia? Wow tu tak tengok. Wow ni kebanyakan dia huruf ataf. Tapi dia tak ada ataf mana-mana, kena istiknaf. Dia panggil wow istiknaf. Mula balik. Bahasa Arab dia nak mula balik dia buh wow. Bahasa kita tak buh. Bahasa kita, kita nak mula perkataan tu, nak nak buat ayat nak mula balik, kita tak buh, tak buh dan lah. Kita terus sebut kalimah tu. Saya pergi ke sekolah setiap hari. Habis ayat tu. Lepas tu nak mula balik. Ha tak. Dan saya pergi ke sekolah naik basikal. Ada tak tahu macam tu? Bahasa kita dia tak buh dan lah. Dia buh saya ya. Saya pergi ke sekolah menaiki basikal. Saya pulang. Ha, dia kutu pula. Bahasa tak ada. Dia buh dan. Dia akan buh dan punya. Dan, dan, dan. Dia buh wow. Ha, tu, tu uslub dia pun. Bahasa Arab macam tu.
Kalau baca kita kat, tang ni kat si aku tasghiri salah satu. Nama macam tu lah. Tapi bahasa Arab tak, dia berwaw. Waw tu waw istiknaf dia panggil. Waw buat mula. Makna dan juga. Wasiyaru tasghiri. Habis kat tu. Tu cara baca dia. Wasiyaru tasghiri salah satu. Nada baca tu kena kena peka tu. Nada baca tu kita boleh reti lah. Sebab tu tok guru dia nak tahu anak dia boleh, anak murid dia boleh tak boleh. Dia suruh baca eh, dia baca, dia tengok cara baca, dia tahu dah kata boleh tak boleh budak ni. Cara baca tu. Macam kita baca baca bahasa Malaysia lah. Kita bahasa kita, kita reti je, ya? Kita dengar ah. Betul ya dia baca. Kalau budak-budak baca, saya pergi ke sekolah naik basikal. Ha, kita tak tahu budak tu tak reti ke. Kalau budak reti dah ni, ketua dengan hamba ni, saya pergi ke sekolah naik basikal. Ha, kita tengok-tengok kita tahu dah. Nada baca tu reti dah. Oh, budak ni reti, reti ni faham, dia faham tu. Bila baca kena makna dia faham. Saya pergi. Saya berhenti dalam tu. Tak ada budak ni tak reti ni. Ha, macam ni. Wasiyaru atas ghiri. Ha, tak ada tak reti tu. Wasiyaru atas ghiri salah satu. Tak reti tu wajah macam tu. Tak ada. Tengok-tengok. Tak ada. Tengok nada tu tak ada. Tak reti macam mana. Wasiyaru atas ghiri salah satu. Ha, reti tu. Tu budak tu faham tu baca tu. Ada. Wasiyaru tasghiri salah satu. Siyaru mubtada. Salah satu khabar. Dan lafal-lafal tasghir itu tiga. Ha, faham tak? Itu cara terjemah dia pun kita tahu dah. Dan lafal-lafal tasghir itu tiga. Boleh gagah tu. Dan lafal-lafal tasghir tiga. Tahu tak reti tu. Nak bahasa Melayu pun faham lah ustaz baca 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 macam ni apa nak kata betul tak. Dan lafal lafal tasghir tiga. Hampa boleh terima tak ustaz baca macam tu? Akal hampa boleh terima tak kata betul lah ustaz baca tu? Boleh terima tak? Hampa tak boleh terima macam sebab apa? Tak boleh baca macam tu ustaz tak betul tu. Ha, begitu bahasa Arab pun. Wasiyaru at-tasghiri at-tasghiru kan. Salah satin. Ha, tahu dah tak kena tu. Wasiyaru tasghiri. Ha, macam tu. Dan lafal-lafal tasghir. Tasghir daripada perkataan saghir. Saghara yusaghiru. Ha, saghara yusaghiru tasghiran. Tasghir. Masdar daripada tasghir. Salah satun tiga. Ada tiga. Dan lafal-lafal tasghir itu ada tiga. Kan banyak pun tiga ya. Apa yang tiga ni? Boh lang kepala. Yalah ni ni tiga lah. Nuhak-nuhak lepas dah saat ni. Berkatuh-katuh dah tak nak ingat. Tak nak ingat pergi balik. Tak nak ingat. Buat macam mana? Benda ni tau. Ilmu lain ni. Ilmu nahu ni penting ni. Orang tak tahu ilmu nahu, ilmu lain lagi tak tahu. Ada perkataan ulama, dia kata man, lebih kurang macam ni lah. Ustaz pun tak pernah ingat lafaz betul ni. Lebih kurang man dhalla anin nahwi wa min ghairihi adallu. Siapa-siapa yang sesat dalam ilmu nahu ni, sesat mana tak reti lah. Tak betul. Qala Allahi. Dia baca aku tu. Qala Allahi tu sesat lah panggil tu. Ha, tak. Yaku. Ha? Yakula. Ataupun Yakulillah. Yakulillahu. Ha, dia baca aku tu. Atau panggil sesat dalam ilmu nahu. Baca tak betul. Sesat lah tak betul. Ha, dalam ilmu nahu dia sesat. Ilmu lain lagi sesat. Ha, kalau ilmu lain lagi sesat. Ha, tu. Bawi, pentingnya ilmu nahu ni.
annahu aula awalan ilama izil kalamu dunahu la yufhama. Nahu surah tu sekali lah tu doa tu, mak dengan pak. Baik, apa? Tiga eh. Kan banyak pun? Tak banyak, tiga eh. Apa dia tiga? Ha, badal. Ha, kita ngaji kaedah, ngaji nahu, badal. Mana tiga? Ha, kita boleh buat satu, dua, tiga. Kita boleh buat nombor lah. Tapi, tapi bahasa turah lama ni dia tak ada nombor-nombor. Mana salah satun? Fu'ailun. Badal pada salah satun. Salah satu rofok. Fu'ailun kena rofok lah. Padahal boleh baca fu'ailin, fu'ailan. Boleh baca belakang. Tapi sini kita baca fu'ailun sebab jadi badal. Faham? Baris belakang tu kita jangan ambil kira sangat. Kita duk kira fu'ailun. Kalau fu'ailin bukan dia, fu'ailin pun dia jugalah. Cuba tak gini, contoh. Kaqal bin Qulaibin. Ay, pasal apa Qulaibin? Tak sebab kata fu'ailun Qulaibun lah. Oh, ha, tu huruf baris belakang tu dia berubah. Kadang lun, kadang lan, kadang lin. Kadang bun, kadang ban, kadang bin. Qulaibun, Qulaiban, Qulaibin. Ha, tu tengok Arab lah tu. Lagi apa duk sangka kata fu'ailun kena Qulaibun. Tak boleh lah Qulaibin. Ha, macam tu tak kena lah. Ba tu berubah. Fu'ailun. Asal dia fa'ala tu lah. Dia ambil wazan fa'ala belakang. Hak ni tok sorof, ulama sorof dia tangkap, dia tangkap kontrak dah. Fa'ala apa yang nak kata? Ni aku ambil kat aku. Buat wazan. Ha, tak, dia ambil buat wazan kat dia. Apa yang nak kata? Aku tangkap kontrak dah. Ha, tu. Bayang rotek 10 tahun dah. Apa yang nak kata? Ha, faham lah tu. Fa'ala tu wazan untuk ukuran kalimah-kalimah lain. Fu'ailun. Satu. Wa fu'ailun. Dua. Wa fu'ailun. Tiga. Fu'ailun untuk kalimah tiga huruf. Kalau perkataan tu tiga huruf, nak buat tasrir guna fu'ailun. Kalau kalimah tu empat huruf, kalimah tu isim tu empat huruf, ejaan dia empat huruf, nak buat tasrir guna fu'ailun. Kalau lima huruf, fu'ailun. Ha, cam lah. Buat ulang pala. Buat masuk ulang pala. Ustaz send dah. Apa save lah. Hantar dah. Download. Lalu masuk dalam otak. Hak. Ha, tu memori kena besar lah. Ni memori wak mari 5 gig. Mana jadi wak main tu. Ni keluaran terbaru Samsung ni. 120 gig. Dalaman ni. Ha, jenah download. 10 tahun tak padam, tak penuh lagi. Ni 5 gig. Boh gambar ni sikit, boh video sikit. Kena padam. Kita nak sih dia abang. Dia abang kata memori penuh padam. Hak lama. Ha, tu jadi kat ambar macam tu. Mengaji yang tajuk ni, yang tajuk ni lupa. Penuh. Awi, awak yang bagi, awi. Memori yang awak yang bagi. Ha? Awak mari 1000 gig. Otak aku, barulah nak cukup. Ni awak mari 5 gig. Balik beli lain. Balik abang ayah tukar otak, kata nak nak hak 100 gig. Jangan hak 5 gig. 5 gig tak dan. Penuh. Nak kena tukar. Nak kena padah lain. Lupa apa? Jangan tak sih pun lupa habis apa? Daniel. Ha, ke padam ya. Jangan padam lah. Tu bandingan nak yang pemuda faham. Otak kita ni dia ada gig ni. Kan tak ada gig, dia ada keluasan. Ha, kemampuan otak kita untuk menyimpan betul ada besar ada kecil. Habis. Ha, lepas tu dia nak cerita. Dia nak cerita kat kita fu'ailun tu macam mana macam mana. Ha, fa fu'ailun lisulasiyyi. Ha, tu. Fa fu'ailun, maka wazan fu'ailun lisulasiyyi maudu'an. Dan maudu'an.
Lam tu takluk mazuh jadi khobar, khobar jadi khobar bagi fu'ailun. Fu'ailun tu mubtada. Fu'ailun tu mubtada. Fa fu'ailun. Fa tu fa fasihah. Itu tak sabar tahu lagi tu. Nanti ni lah apa tahu fasihah kan, tafsil kan, tafri' kan. Fa ada banyak nama dia, ada fa tafsil, ada fa fasihah, ada fa tafri', ada fa ta'lil, oh banyak. Hak tu apa kena bagi faham makni dulu baru duk kira tu. Kira tu pening pula lagi. Hak ni pun bubuh tak jeluh dah. Nak bubuh hak berat-berat lagi tak jeluh ni. Cuma ustaz sebut lagi yang biasa dengar tu eh tak faham ustaz tak kata apa. Hampa sah faham lah. Fafaziyah, fatafsir, fataklil, fapa tu. Bagi biasa dengar eh. Weh aku dengar dah ni kaitu ni. Haa tak apa. Haa dah. Fafu'ailun. Yang ni fawaznu fu'ailin. Maka bermula wazan fu'ail. Haa. Maudu'un. Dihantar akan dia. Diguna akan dia. Lissulasiyi. Bagi sulasi. Bagi kalimah tiga huruf. Ha, tu sulasi mana? Bagi kalimah yang tiga huruf. Kalau kalimah tu tiga huruf, Fitri. Ustaz tak tanya pun, tu anggap apa? Bagi kalimah yang tiga huruf. Ha, contoh dia. Ka kalbin. Kalbun tu lah. Bila masuk kaf, jadi kalbin lah kita baca. Kaf tu misal. Jangan duk kata kalimah kah tu huruf kalimah pula. Kah tu satu kalimah tau. Kaqalbin. Sampai tu ini dia jadi tasbih, jadi orang panggil apa? Jadi tasbih kepada pelajar-pelajar baru ni. Kaqalbin atampo ni kah qaf lam ba. Betul kalau kitab baru, ni kitab tua dia campur tu. Kalau kitab baru dia tulis asing. Dia buat kaf sekok, lepas tu dia buat senggang sikit, qalbin. Dia buat kurungan, dia buat kurungan kan. Kitab baru dia buat ni tu, dia memudahkan. Ini dah kitab lama, dia payah sikit lah. Ni pun lama tak lama mana. Ni ada agak koma-koma ni. Kalau kitab lama lagi, pakai tak ada koma dah, pakai tak ada senggang dah. Dia buat rapat-rapat. Siapa baca kitab Mukhtasar, kitab kali ni. Dia tulis rapat-rapat, tak ada senggang langsung. Nak cari koma lagi tak ada lah. Tu kita tua dulu. Kita orang payah baca. Tak. Ni dia ada koma kot ni. Ada koma, ada senggang tak kita ni. Tu kalau kita baru lagi lah. Dari apa-apa baru ni dia buat asing-asing sikit. Macam kah kolbin tu dua kalimah tu. Kaf satu, kolbin satu. Dia senggangkan, dia buat kurungan. Dia buat kaf di luar kurungan, kolbin dalam kurungan. Dia buat macam tu. Baru kita tengok, oh, kolbin. Ni tengok, kah, koh, lam, boh. Nak baca macam mana? Macam mak, macam mana? Tak tahu nak baca. Duk kata, kah, tu, roh, kalimah. Nak tahu, poh, ni. Kah, kolbin. Tu. Kolbun tu lah. Kolbun. Kolbun mana apa? Mana hati? Kolbun mana? Hati kabidin. Hati. Kalbu lah kita. Ada kalbu ke? Tersemat di kalbu adinda. Rupa kekanda di dalam kalbu adinda. Kalbu tu dia tu. Tapi tu kakak lah bahasa Melayu. Jadi kalbu lah. Jadi kalbu. Dia dah tak wasat dekat makwa dia. Tak? Dalam kalbu. Kalbu tu dia lah tu. Kalbun. Jantung. Jantung. Dia ada jantung, ada hati. Ada jantung, ada hati. Kalbun. Kalbun ni jantung. Hati ni kabid. Kabid. Kabidin. Tak apalah bahasa kita panggil hati. Sanubari. Hati sanubari. Jantung hati. Tu jantung ialah hati. Tak apalah tu segi makna lafaz. Kita nak ambil perkataan dia ni. Qalbun, ha, kata macam mana? Qalbun tu tiga huruf tu qaf lam ba fa ain lam.
qalbun atau wazan fa ain lam. Ha? Apa dia? Qalbin. Ha. Kata macam mana tasghir dia? Qulaibin. Dia berwaw tengok pasal dia berwaw tu. Qalbin wa Qulaibin. Ha tu. Qulaib. Qalbun Qulaib atau wazan fu'ail. Fu'ailun Qulaibun. Qalbun Qulaibun. Fi'lun fu'ailun. Nampak? Zaidun Zuyaidun. Apa dia lagi? Ha, cari kalimah sama-sama cari. Apa dia? Lama-lama duk abang tu. Ha. Apa dia lagi, Mat? Ha? Hasanun Husainun. Ha tu. Hasanun Husain Fu'ail. Ha, lagi apa dia lagi? Nampak kena rajin lah. Kena rajin sebut. Ilmu ni dia kena rajin sebut. Ha, tu fresh dia. Refresh. Kita nak segarkan ilmu kita, kita kena sebut. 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 Bo kita segarkan ilmu kita. Tak sebut basi tu. Basi lepak tahun. Tak ada lah. Apa dia lagi? Ha? Ha, wa rajulun. Wa rajulin macam tu atas pada qalbin. Ka rajulin. Wa rajulin rujai wa rujailin. Rajulun rujailun. Rajulun rujailun. Ha, tu untuk tiga huruf. Hirratun. Hirratun. Ha tu kan dia. Ha tu empat huruf hirratun. Furai rotun, fuai ailun. Ha tu empat huruf. Ha tiga huruf ni. Ada lagi, yang cuba sebut cari. Cari kalimah. Dia ada dalam latihan, kita nak melatih kita menyebut. Kita mik lafaz hak tak ada pun tak apa. Hak lafaz mohong pun tak apa. Sebab kita nak latih untuk kata. Ha, tak ada dalam bahasa Arab pun tak apa. Kata dia nak pergi boleh. Amin. Ambil satu kalimah. Cari. Hindun. Ha, Hindun. Hunaidun. Ha, lagi. Apa lagi? Ha? Ha? Ha. Jalak. Jalasa tak boleh fi'il. Isim. Isim. Jalasa fi'il isim dia julus. Julus empat huruf. Biar tiga. Darbun. Ha, darbun. Duraibun. Nasrun. Nusairun. Ha, apa lagi? Ilmun. Ulaimun. Dia kena kata, kena kata yang kata. Barulah lekat dalam kepala. Dia kerja duk makan tidur. Hmm, lekat tu badan aku betul-betul gemuk. Orang main pondok badan aku kurus, kita main pondok aku gemuk. Tak. Nak kaya berisi. Makan cukup, bukan makan cukup, makan lebih, terlebih makan. Terlebih makan, terlebih tidak jadi yang daging. Yang daging tak apa, cukup 3-4 bulan meleh eh. Bitri tak? Dengan bitri tu, kedai bak eh. Duk pondok 50 kilo, apa duk rumah 50 kilo, main pondok 60 kilo. Gula ayam leja mahal gila. Ni orang. Tak. Nak pan tu. Gemuk ah. Ini ambil duit ah ni. Tak, puasa apa? Ustaz terlena. Ustaz sakit kepala, duk buka kepala nak cak demam ni. Dia pun ngajak kau. Rajulun rujailun. Rajulun makna apa Aiman? Ha. Rajulun makna apa? Ha, kenapa Syafi? Rajulun makna apa? Ha, itu abang dah.
Nabil. Jantan. Orang dulu ni orang jantan. Jantan. Jantan ke lelaki? Jantan ke lelaki? Boleh jantan lelaki pun. Tak. Tu. Apa dah Iman orang julun? Keluar rujai lun? Rujai lun? Lelaki kecil. Macam hang lah. Hang rujai lah. Tu macam hang tu rajulun, hang rujailun. Tak. Tu macam apa? Macam ayi tu. Rujailun. Kene alu ya. Tak. Makan banyak lagi. Gantung ni, nak gantung di tiang di kasut. Enjuk-enjuk lagi, lagi panjang lagi. Tak. Wajabalun. Jabalun. Jabalun mana apa? Mana apa? Arif. Jabalun mana apa? Perempuan. Jabalun perempuan. Jenam nikah. Nikah dengan Jabalun. Jabalun mana sakit? Apa dia? Allah. Jawab dia Amar. Tak tahu. Masya Allah. Aku tahu dah. Tengok sah-sah ni. Tak tanya halui-halui. Jawab belum pada dia sana. Bukit gunung. Jabalun. Qalilan qalilan jabalan. Jabalan jabalun. So kira lah tu. Baris belakang dia tu. Qalilan qalilan jabalan. Apa dia? Sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Tu himpun duit. Begitu ilmu tu. Himpunlah lang kepala tu sikit-sikit. Hari ni boh dua perkataan. Esok masuk lang kepala dua perkataan, tiga perkataan. Lama-lama banyak ah. Ni tak nak masuk. Masuk nasi dan perut dah. Tu kan bucik perut tu. Jabalun Jubailun. Jubailun bukit kecil. Bukan bukit kecil. Bukit kecil di Sok Udong tu. Itu nama tepat bukit kecil. Tak. Itu pun boleh juga kita nak melawak-melawak. Haza Jubailun. Ini bukit kecil. Tak. Ini bukit kecil. Jubailun. Faham? Faham tu? Jenil? Bolang kepala. Ngaji ni kali malah kena rajin. Bila malah ke habislah. Qalbun qulaibun, rajulun rujailun, jabalun jubailun. Wa fu'ailun lirruba'i. Wallahu alam. Balik hapai. Balik hapai bagi ingat wazan-wazan dia tu.